Okay guys, kali ni kita ada kereta kembara. So kembara ni ialah kembara 1998. So dia datang sebab isu lampu tak terang, lampu pun dah kusam. So dia nak tukar upgrade ke projektor lah. Kita di Norbotech, so kita akan tukar projektor. Cuba okay, onkan lampu dia, kita tengok macam mana. Dia kata tak terang. So kita nak tengok berapa terang dia. Oh, on lagi lampu besar. Oh lama guys. So ini sangat tak terang guys, tengok. So inilah lampu dia sebelum upgrade ya guys. Kita tengok. GoPro pun tak cover up sangat, tak dimkan dia punya sensor sebab memang lampu tu malap. Okay guys, so kita akan tukar ke projector unit. Kita dah lihat, kita dah siap pasang. So kita akan upgrade ke kembara tu sekali dengan LED shroud ring. Okay, ini ialah 3.0 ya, LED 3.0 inch. So kita akan tengok lepas ni hasil dia. Pasang lampu baru 3.0. So memang solution kita kan, so include dengan LED ring. Okay ni. Okay, on lampu rendah. Okay, tengok tu. Yulah, macam mana.